Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita Semasa 3. Sebuah restoran di Jalan Tugu Ibu Negara terbakar awal pagi tadi. Api yang marak menyebabkan ia hanya berjaya dipadamkan dalam tempoh 2 jam. Menurut Komander Operasi Ahmad Kamarul Nizam Zakaria, pihaknya menerima panggilan pada pukul 1.45 pagi. Sebaik tiba, mereka mendapati bahagian dapur restoran berkeluasan 400 kaki persegi terbakar. Api berjaya dipadam sepenuhnya pukul 3.48 pagi. Nilai kerugian dan punca kejadian sedang disiasat.